Assalamualaikum dan salam ibu petiwiku. Kerajaan Sarawak akan terus berusaha membangunkan negeri ini supaya boleh muncul sebagai Little China di rantau ini. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Abang Haji Openg berkata untuk tujuan itu kerajaan akan mencari dana secukupnya bagi membina jalan raya dalam usaha menghubungkannya daripada kawasan luar bandar ke bandar-bandar utama di negeri ini. Ujarnya, usaha inilah yang telah dilakukan China sehingga boleh muncul sebagai gegasi ekonomi dunia dengan langkah perintisnya membangunkan infrastruktur perhubungan di kawasan-kawasan terpencil di seluruh negara terbabit. Kita perhati uh, progress of China. Using that as a model, if we build our rural area with all this uh, road infrastructure, I think we can become a little China in this region. That is our ambition. Little challenge. If we develop our infrastructure, our world road, everything in the rural, meaning you inject public money into infrastructure, stimulate the economy, and you have that particular growth, and after that, the other sectors will come in. This is exactly what we are doing under GPS. Beliau berkata demikian pada majlis menandatangani perjanjian persefahaman MOU antara Sarawak Energy Berhad SCB dan Lembaga Tabung Amanah Bakun di Kuching semalam. Abang Zohri berkata dalam bajet negeri 2019, beliau, beliau memperuntukkan sejumlah wang yang besar untuk membina jalan raya baru dan alternatif supaya kawasan luar bandar mudah dihubungi. Dalam membangunkan hak pertanian di Sarawak, Kerajaan Persekutuan melalui Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga Tekun Nasional bersedia untuk bekerjasama dengan Kerajaan Negeri. Pengerusi Tekun Nasional, Datuk Seri Muhammad Suparadi Muhammad Nur berkata perkara itu sudah pun disuarakan kepada Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Zoritun Abang Haji Openg semasa mengadakan kunjungan hormat kepada beliau pada Isnin yang lepas. Jelas beliau inisiatif tersebut merupakan usaha kerajaan persekutuan melalui tekun nasional untuk membantu usahawan di Sarawak menerusi sektor pertanian. Tambah beliau untuk menjadikan Sarawak sebagai hub pertanian, kerajaan persekutuan akan bekerjasama dengan kerajaan negeri dalam menyediakan tanah yang akan mengeluarkan hasil-hasil pertanian. Walau bagaimanapun memandangkan ia masih di peringkat perbincangan, sasaran keluasan tanah yang akan digunakan sebagai hub pertanian di Sarawak masih belum lagi ditetapkan. Ahli Parlimen Batang Lupar, Datuk Seri Rohani Abdul Karim memberitahu situasi berkenaan projek tebatan banjir dan kawalan hakisan pantai di Parlimen Batang Lupar yang diluluskan Kerajaan Persekutuan terdahulu amat menyedihkan apabila sering diberikan jawapan kedudukan keuangan tidak mengizinkan oleh Kerajaan Baharu. Tegas beliau, pihaknya akan terus mendesak Kerajaan Pusat bagi menyelesaikan isu berkaitan projek tebatan banjir dan kawalan hakisan pantai tersebut. Beliau menambah sekiranya projek tebatan banjir dan kawalan hakisan pantai khususnya di Parlimen Batang Lupa tidak dilaksanakan, perkara tersebut akan memberikan kesan lebih buruk terhadap kawasan yang terjejas antaranya Sebuyau, Maludam, Bajong, Semarang serta lain-lain lagi. Dalam perkara lain beliau yang juga timbalan ketua wanita Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB menegaskan bahawa gabungan Parti Sarawak GPS yang 100% ditakbir oleh anak Sarawak sudah semestinya akan memberikan keutamaan kepada bumi Kenyalang dalam segala aspek. Beliau berharap agar rakyat dapat mengekalkan perpaduan, keharmonian di samping menolak budaya berpecah belah bagi memastikan matlamat Sarawak menjadi negeri yang maju menjelang 2030 di bawah GPS dapat dicapai. Sekian sahaja buat masa ini, sehingga bertemu lagi. Saya Salasia Safian, Salam Ibu Petiwiku.